Hari ini saya akan berkongsi tentang cara guna Google Form. Okey. So, macam mana cara untuk kita gunakan Google Form? Google Form ni selalunya kita guna, perasan tak kalau kita pergi mana-mana, kemudian dia suruh scan QR code. Kemudian dia suruh kita isi form. Maksudnya kena isi nama lah ke IC ke, isi apa-apa je lah. So borang. So Google Form ni adalah satu borang untuk kita buat survey, untuk kita collect data. Bila kita isi maklumat dekat situ ataupun orang yang kita minta dia isi, bila isi maklumat dekat situ, maklumat tu akan dialihkan terus auto alih ke Google Sheets ataupun Google Docs ke mana yang kita setting lah. Okay. Dan ada juga yang orang isi, dia terus jadi sijil e-certificate. Okay. So, cara nak buka, macam saya cakap lah sebelum ni, kena ada account Gmail dulu. Okay. So, kita boleh access ke Gmail ataupun Google Drive terus. So, bila kita buka Google, kita akan ada tiga. Google Chrome, kita akan ada 9 apps, 9 titik kat sini. Just buka. Kemudian, tekan. Kemudian, pilih Google Drive ke. Okay. Sebabnya, daripada Google Drive, kita boleh terus access lah. Kalau tak ada keluar dekat sini Google Form kan, kita boleh access kat Google Drive. Senang sikit. Ataupun tekan show apps ni. 9 titik pun ada dekat sebelah kiri ni. Kemudian boleh tekan juga Google Drive. Ataupun terus je search dekat sini Google Drive. Kemudian sign in. Lepas kita dah buka account Gmail. Kalau yang belum, cari Gmail. Kemudian daftar account. Okay, then bila kita dah buka, contohlah kan, kita dah buka Google Drive. Kemudian, kita terus yang tekan new ni. Tekan new, more. Dari Google Docs, Google Sheet, Google Slides, more. Tekan je Google Form. Google Form ni boleh guna, ada pilihan sama ada kita nak form yang kosong ataupun daripada template. Ataupun sebenarnya kalau kita tak nak access daripada Drive, sebab saya ni memang every single thing saya gunakan Google Drive lah. So, sebab tu saya senang buka pada Google Drive. Kita terus type je Google Form. Okay, dekat search tu. Type Google Form. Then enter. So, ada dekat sini. G Suits. Google Form. So, benda memang dah ada dekat Google kan. Tapi janganlah guna Bing apa semua tu ni untuk Google Chrome. Okay. So, sebenarnya Google Form ni tak ada pun free trial. So, saya tak pernah pun buka daripada sini lah. Okay, ni untuk sign up G Suits. Okay, so G Suits ni sebenarnya tak apa. Semua saya tak boleh access daripada sini. Google Form. Kalau cari gambaran Google, dekat sini Google Form tu hari tadi dia termasuk dekat dalam G Suits tu yang ada trial ke apa tu. Okay, so dekat sini just tekan go to Google Form je terus. Kemudian barulah dia akan pergi ke sinilah. So, sebab tu saya lagi suka, lagi senang akan start daripada Google Drive. Kita just log in je dekat Google Drive, tekan new, more, kemudian tekan Google Form. So, kita boleh blank ataupun from a template. Okay, kita tengok dulu template dia. Okay, ni contoh template yang disediakan untuk ambil nombor kontak ke, untuk event ke, untuk jemput parti, untuk t-shirt. Kadang-kadang kita nak ambil order t-shirt pun boleh. Nak buat jemput pengesahan kehadiran pun boleh. Kemudian untuk cari masa meeting boleh. Kita suruh cakap siapa yang sesuai. Masa bila dia free.
Okay, so feedback, survey, kemudian untuk application kerja, saya pun nak ada buat lah untuk koperasi kan, orang pekerja, orang untuk ambil pekerja, saya suruh isi Google Form dulu. Okay, so orang minta cuti pun boleh sebenarnya untuk yang company kan. Okay, quiz. Okay, untuk dalam PDPC, kita banyak guna Google Form ni untuk quiz. Ada banyak benda kita boleh buat. Contoh kita buat quiz, so boleh bagi markah terus kat situ kalau Google Form ni. Ataupun kerja, so budak-budak boleh submit attach kerja dekat situ, Google Form. Kemudian untuk PDPC, macam kita buat flip classroom pun boleh. Contohnya kita bagi video ataupun kita pergi kursus ke mana-mana kan. So kita bagi video dekat Google Form tu, kita boleh masukkan video. Kemudian bila kita bagi video tu, kemudian kita tulislah penerangan sikit dekat situ. Kemudian kita bagi soalan. So soalan tu hanya boleh dijawab kalau dia tengok video tu. Jadi benda tu kita dapat pastikan. Kalau contoh kita just bagi task, okay, tengok video kat YouTube. So budak boleh access macam-macam video. Tapi kat Google, kalau kita bagi Google Form je, jadi budak apa, bila kita tengok bagi Google Form je, budak akan tengok video dekat Google Form tu je lah. Jadi kita boleh kawal dekat situ. Okay. So selain daripada tu, banyak lagi lah kebaikan-kebaikan Google Form ni. So mari kita tengok satu persatu. Nanti bolehlah tengok template kan, kita boleh explore sendiri. Okay, so cubalah blank. Okay, kita cuba buat form. Okay, so contohlah saya nak buat orang order koperasi, sebab kadang-kadang bila kita, saya cek koperasi, bila pagi-pagi ni saya agak sibuk, tak sempat nak ambil kan. Tapi ni untuk guru je lah sebab melibatkan kejujuran. Okay, so contohlah kita nak tulis rekod transaksi. Contoh transaksi di koperasi. Okay, ni adalah tajuk tajuk form kita. Okay, tak kisah form, tajuk. Contohnya kalau kita nak buat survey ataupun kehadiran, pendaftaran kehadiran, kita cuma buat transaksi, kita tajuk lah apa nama event ataupun apa tajuk kerja rumah kita. Kemudian ni adalah penerangan. Kemudian ni soalan. Okay, so soalan ni ada banyak pilihan kan. Contoh kalau yang ni, okay, contoh yang ini. So soalan ni kita boleh buat multiple choice, maksudnya ada banyak pilihan. So kita boleh buat check box. So maksudnya orang tu boleh tick beberapa pilihan. Boleh buat drop down, maksudnya macam bila kita isi borang, kita boleh tekan anak panah untuk pilih. Kemudian boleh buat file upload untuk bagi budak hantar kerja dalam Word ke apa kan. File upload. Kemudian boleh buat linear scale ni macam 1, 2, 3, 4, 5. Kita seburangkan setuju, sangat setuju, tak setuju. Multiple choice grid. Soalan grid tapi dia 11-11 lah. Macam dalam bentuk ni lah. Grid dalam grid. Soalan multiple choice dalam grid. Tick box grid. So ada banyak. Boleh kita pilih tarik ataupun masa. Okay. Kemudian soalan pun kita boleh nak soalan macam yang jawapan pendek ataupun jawapan panjang. Okay, so ada banyak pilihan kat sini. Okay, so contoh kuih. Saya nak kuih ni. Okay, contoh kuih ni. Saya nak lah kuih apa, karipap contoh. Kuih karipap. Kemudian kita ada pilihan lain kan. Tekan je add option. Add option apa dia. So kita nak tambah, kita tambah je add option, add option, add option. Okay, so tapi sebenarnya saya tak nak multiple choice ni. Saya nak paragraph, bilangan kuih. Okay, sebenarnya pendek je jawapan dia, tak apa, saya saja bagi long pendek. Okay, required ni maksudnya, kalau kita tekan button required ni, maksudnya bila kita isi borang kan ada button star merah dekat dalam borang tu kan. So, bila required ni maksudnya
Dia kena isi form tu. Kalau kalau dia tak isi soalan tu, dia tak boleh hantar form tu. Tapi kalau dia tak boleh tekan submit, soalan wajib isi. Tapi kalau kita rasa soalan tu tak wajib isi, kita tak payah onkan required. Okay. Kemudian, okay. Kemudian, dekat sini kita boleh import question. Nak cepat kan kita nak import question. Kemudian kita boleh add title, tajuk. Kemudian boleh tambah gambar. Ni yang saya cakap tadi. Kita boleh tambah gambar. Dekat sama. Contoh kalau kita nak letak gambar kan. Dekat soalan tu kita tambah gambar. Boleh tambah link YouTube. Kemudian boleh tambah section. So ada banyak pilihan kat sini yang kita boleh explore satu persatu lah. So kemudian kalau kita tak nak, kita macam malas nak setting, so kita tekan je copy paste. Tekan duplicate. Button duplicate yang bawah sebelah dustbin ni. So dia akan jadi yang sama lah. Kalau soalan kita tu lebih kurang. Okay. Contoh bilangan kuih. Kemudian lain-lain. Okay. So, dekat sini kan saya bagi contoh tadi, multiple choice dah bagi contoh. Okay, so tadi long answer text. Kemudian lain-lain, saya bagi contoh semua lah ya. Okay, so ni checkbox. Okay, so option satu apa? Air ke, kemudian tin ke, ataupun botol ke. Ni contoh je, saya mencak tulis je, saya nak bagi nampak apa contoh dia. Okay, so bila kita nak upload, nak tekan letak image tu, kita boleh upload daripada PC kita, dekat album, daripada Google Drive, ataupun kita tekan search. Contoh kita nak search Twister. So kita search je. Okay, dah ada. Okay, select. So senang je untuk kita tambah gambar. Okay, contoh ni ada gambar. Okay, so kemudian contoh kita nak tambah lagi soalan. Tadi multiple choice dah. Nanti kita tengok macam mana rupa dia. Kemudian tick box dah. Tick box ni maksudnya kita boleh pilih daripada lebih daripada satu jawapan. Kemudian drop down. Okay, so drop down. Contoh berapa. Drop down ni, okay, contoh jenis roti. Okay, so untuk soalan ni kan, okay, so bilang soalan untuk yang long answer text ni, selalu kalau bahasa Melayu ke, soalan-soalan yang perlukan jawapan yang penerangan, perlu budak bentuk, perlu budak yang ni, yang keluar ni grammar. Sebab saya ada sign Google grammar. Okay. So contoh ni long answer text ni untuk soalan yang perlukan penerangan lah. Soalan perniagaan ke, perdagangan ke, perniagaan ke, ataupun apa-apalah. Kemudian soalan tick box ni kalau kita nak pilih ciri-ciri tadi. Contoh sains ke kan. Okay, kemudian ini untuk scroll down. Okay. So kita cakap contoh roti ada roti jagung ke. Okay, kemudian ada roti coklat ke. Kemudian ada roti. Ni kita just tekan apa-apa je. Vanilla ke. Okay, so ni drop down. Okay, kemudian. Okay, so contoh yang ini saya required kan. Supaya kita nampak macam mana soalan required ni. Okay, kita boleh tengok. Contoh saya tambahkan YouTube kat sini kan. Okay, kat saya search je. Gardenia. Okay. Roti. Keluarga dia ni ada keluarga dia pula kan. Okay. So takpelah, tak kisahlah. Roti mana-mana pun keluar. Yang penting kita nak tunjuk video. Okay. So kita tunjukkan video kat sini. Kita tekan je. Kemudian kita tekan select je. Ataupun kita boleh letak URL video tu. Kalau selain daripada YouTube tu. Okay. Kemudian kita tekan tambah. Tulislah tajuk video ni, roti. Okay.
Cuma yang ini beza je. Macam yang ini saya tambah segmen, saya tambah soal, macam dekat ruang soalan lah. Satu ruang tu bawah soalan tu ada video. Okay, tapi yang ini tadi saya tambah gambar tu dekat dalam soalan tu. Dia ada perbezaan tu lah. Dekat bawah, dekat ruangan jawapan. Okay, so yang lain. Contoh saya soalan lain. Asyik. Okay, so tadi multiple choice dah. Checkbox dah, drop down dah. Okay, ni file upload. So, bila file upload ni, bila apa ada orang upload ataupun student kita upload ke, dia akan masuk dekat Google Drive kita. Okay, so continue. Tak kisahlah dia upload file ke, video pendek ke. Okay, so contoh kalau kita nak file tu, file dalam bentuk JPG je. So, kita tekan kita onkan ni, sama ada kita nak file dokumen je ke, PDF je ke, video je ke, drawing ke, image ke. Yang mana satu kita tick, mana je file yang kita boleh terima. Okey, kalau kita tak kisah pun file apa, tak payah. Okey, so ni maksimum. Kita boleh tetapkan maksimum number yang file. So, senanglah kalau tak Google Drive kita penuh kan. Kita boleh tetapkan berapa maksimum file yang kita nak, seorang satu file je ke, macam mana. Kemudian kita tetapkan maksimum file size. Sampai 10GB boleh tetapkan. Ni untuk memudahkan kita. Contoh kalau kita buat touch video, dia pergi bagi video besar-besar, dah habis wang. So, kita boleh hardkan lah. Okay, so ni file upload. Okay. Kemudian soalan. Okay, tu file upload sudah. Okay, ni soalan linear scale. Linear scale ni kita boleh cakap berpuas hati ke pendapat. Pendapat tentang perkhidmatan. Okey, ni ataupun kalau dalam PDPC kita boleh cakap. Ni saya takkan buat pun Google Form ni. Cuma apa kita nak tunjuk je kan. Okey, so kalau dalam PDPC ni macam kita nak ukur kefahaman murid. Kita boleh buat subtopik. So daripada 1 hingga 5, apa yang berapa tahap kefahaman kamu pun boleh juga. So ikutlah ataupun kita boleh nak survey kan. Untuk improve PDPC kita, kita boleh survey borang SKPMG tu yang selalu kita buat tu. Sebenarnya kalau macam pentadbir nak buat pun boleh sebenarnya dekat sini Google Form untuk cikgu ataupun murid buat penilaian. Okay, so kita boleh satu ni kita boleh ubahlah. Maksudnya daripada satu ni sangat tidak setuju. Sangat tidak setuju. Okay, kemudian 5 ni setuju. Okay, so ni yang maksudnya linear scale. So pendapat tentang perkhidmatan ataupun kita cakap kalau budak kan, kefahaman tentang topik statistik. Contoh. Kemudian sangat tak faham. Faham sangat-sangat. Contohlah. Faham sangat-sangat. Okay. So, kita yang ini kita kena buat satu soalan satu-satulah. Ataupun tak senang, duplicate je. Kalau kita nak buat banyak-banyak topik. Takkan satu form tu tanya satu soalan je kan. Okay. Kemudian itu untuk soalan gini. Okey, iaitu maksudnya linear scale. Kemudian multiple choice grid. Okey. Multiple choice grid, kita tengok macam mana soalan dia. Ni baris 1, kolom 1. Okey. So nanti kita tengok macam mana rupa dia. Saya tak apa nak ingat ni. Sebab saya jarang guna. Nanti kita tengok sama-sama. Okey, contoh statistik. Okey, tiba-tiba tadi koperasi, tiba-tiba statistik. Okey, tak apa. Kita cuma nak tunjukkan sahaja. Okey, so row 1 cubalah histogram. Okey. Histogram kemudian paksi ke
kegerapan. Si X, kemudian poligon kekerapan. Poligon kekerapan. Poligon kekerapan, ogive. Okay, ni saya main tulis je lah. Sebab kita nak tengok je sebenarnya macam mana rupa dia. Saya tambah lagi satu. Jadual. Okay, ni cuba saya tak payah tambah. Jadual. Apa lagi? Okay. Require a response in each row. Maksudnya kalau setiap baris ni kita nak ada response. Jadi kita kena onkan lah. Kalau tak, tak payah on. Okay. Ni kalau kita nak shuffle row order tu. Okay. Ni limit to one response per column. Takut dia pergi response lebih pula kan. Okay. So next. Multiple choice sudah. Multiple choice script sudah. Okay, kita tengok tick box script pula. Okay, so tick box script ni. Contoh, graph. Fungsi. Okay, ada linear. Quadratic. Cubic. So, kolom dia. Okay, kolom dia mungkin boleh hitam. X, Y. Okay. Kemudian, kita tengok sebab nanti kita nak tengok apa perbezaan dia. So, tick box grid. Kemudian, tick box grid sudah. Okay, dia tarik lah. Tarik dia senang je. Kolom je. Okay, so... bila anniversary contoh. Bila anniversary. Ataupun apa-apa sajalah yang bersesuaian dengan tajuk objektif kita. So nanti diorang boleh pilih. Okay, kemudian. Masa. Contoh kita nak cari masa. Bila masa diorang free ke nak buat meeting kan. Tak payah nak panjang-panjang dekat group WhatsApp apa benda. Kita letak kat je kat Google Form. Nanti kita tengok. Apa masa yang ada. Bila free. Okay, contoh. Okay. So, semua sudah ni. Okay. So, okay. Nanti kita tengok. Kita tadi ada long answer kan. Okay, tadi ada long answer. Kita tak buat short answer. Okay. Kemudian, bila kita dah buat semua. Kita boleh alihkan daripada sini. Kita contoh ni saya nak letak atas supaya nampak kan. So kita boleh drag je kita punya soalan ni. Boleh drag je. Okay. So saya tengok. Saya cuba tambah section eh. Sebab kita nak tengok apa beza section lah. Yang ini adalah section. Add section. Okay. Tengok. So continue to next section. Go to section 1. Go to submit form. Okay, so kita try, kita tengok ni section 2. Okay, saya cuba pisahkan yang ini. Dan sampai sini saya add section. Okay. Kita tengok apa beza next section. Sebab bila kita, kalau perasan bila kita isi borang, lepas tu ada dalam satu page tu ada beberapa soalan. Kemudian kita tekan next, baru ada beberapa soalan lagi. Kemudian last sekali baru submit. Ada juga borang yang atas sampai bawah je borang semua. So ni semua adalah function apa ni? Adalah function section. Okay. So sebelum saya pergi tentang ke bahagian lain response. So kita try preview dulu borang kita. Kita kan kat atas ni ada customize team. Yang ini adalah preview. Okay. Bila kita preview sebab kita nak tengok nak beza function dia. Okay, so bila kita preview, cuba tengok ni. So, section ni, function section tu. Maksudnya, dekat ruangan pertama tu, orang tu nampak dua soalan ni je. Kemudian baru next. Ni selalu kalau kita nak buat quiz, lagi bagus lah macam ni. Kalau kita nak buat quiz kan, so satu section tu, satu soalan sahaja. Lepas tu, bila budak dah jawab, baru next. Dia tak pening tengok banyak soalan kan. Okay, so...
kalau yang ini kan budak boleh boleh jawapan dia panjang. Okey, panjang. Kalau yang ini jawapan dia ruangan dia memang pendek je. Ha, sampai sini je Datuk. Dia macam ruangan dia pendek. Kalau tak sesuai lah untuk jawapan yang panjang. Okey. Tak tahulah benda-benda mesej-mesej spam ni. Okey. Kemudian saya punya laptop memang link dengan WhatsApp, link dengan mesej. Ulah selalu banyak mesej-mesej spam ni. Okey. Kemudian sekejap ya. Okey, kemudian ini adalah okey, ini adalah contoh tick box tadi. Kita boleh pilih I ke, boleh pilih tin ke, kita boleh pilih dua jawapan lebih masuk untuk kita pilih lebih daripada satu jawapan. Dan ni contoh bila ada gambar. Ini sebab satu ada gambar, yang lain tak ada gambar tu yang lain kosong. Tapi kalau semua tak ada gambar dia akan sebaris je lah. Tak ada, memang tak ada ruang untuk gambar. Okey. Kemudian ini yang scroll down tu. Apa pilihan move down namanya tadi? Mana ya? Sekejap. Okey. Yang ini. Drop down, nama dia drop down. Okey, so ini drop down. So boleh pilih yang mana-mana. Guna anak panah ke bawah ni yang kita tambah video tadi. So sebenarnya tengah-tengah tu kita boleh tambah video ke, gambar ke. Okey, kemudian ini yang tambah file. So dia akan nampak button add file. So dia boleh pilih daripada My Drive, Google, dia punya Google Drive ataupun dia punya file dia dekat komputer. Okey, kemudian ni kefahaman kan. So boleh tekan, bolehlah boleh pilih budak-budak. So jadi kita nampak budak-budak ni tahap mana. Okey, kemudian yang ni yang maksudnya grid tadi. Grid multiple choice grid. So contoh histogram dia boleh tahu tak pasti X dia apa. Ni okay, so ni salah lah ni apa yang saya buat ni. So contoh yang ini kita boleh tengok mana satu kolom. So soalan ni kita ikut kesesuaian kita nak design macam mana. So pandai-pandailah ikut kreativiti cikgu untuk soalan apa yang sesuai benda ni. Ataupun kita nak buat, nak test budak ke. Contoh kalau sains kan, kita tuliskan apa-apa benda. Contoh kita tulis jenis-jenis ni, carnivore, omnivore dengan apa, herbivore. Okay. So kita cakap dekat sini apa, makan daging, makan tumbuhan, makan kedua-duanya. So budak tick lah. Ni makan daging ke, ni makan tumbuhan ke, apa ke. So tu contoh soalan dia lah. Okay, kemudian next. Sebab tadi saya ada buat section juga. Okay, next. Kemudian, so yang ini maksudnya tadi kan kena pilih satu soalan je. Satu jawapan untuk satu baris. Ni untuk pilih dua jawapan. Okay. So ini untuk pilih lebih, kalau ada lima, boleh pilih lebih lima jawapan lah. Kita boleh tambah. Okey, kemudian ni tarikh. Bila kita pilih yang tarikh tadi, date tadi, kalender, so dia akan keluar kalender. So kita boleh tekan je lah tarikh, nak tahu birthday ke apa ke kan. Okey, kemudian bila free ni, dia ada macam ni. So pukul berapa, letak je terus. Okey, 6 ke. Okey, kemudian tekan submit. Oh, invalid time. Okey. So, kita tekan je submit. Okey, so bila dah tekan submit, your response has been record. Submit another response. Yang ini kita boleh adjust. Yang ini kita boleh adjust sama ada kita nak orang yang guna account, satu account tu boleh hantar beberapa kali submit another response kan, ataupun kita nak limitkan satu account tu boleh hantar sekali je. Benda-benda ni semua boleh adjust. Okay, so itu tadi saya dah tunjukkan jenis-jenis soalan. Okay. Maaflah kalau video ni agak panjang. Sebabnya saya cuba nak bagi sedetail mungkin supaya semua guru boleh buat. Kalau tak nanti macam seorang tu je buat ke, tapi yang lain semua teringin nak buat tapi tak reti. Jadi ni kita kongsi sama-sama supaya semua orang boleh buat. Sebab benda ni bukannya macam fardu kifayah. Benda ni macam bila kita buat, kita pun boleh bila-bila masa dalam PDPC kelas kita boleh buat.
Untuk membantu PDPC kita lah. Bila contoh nak buat quiz, nak buat latihan. Okay, so ni respon. Okay, bila kita tengok dekat respon ni, kita boleh check maksudnya berapa orang yang dah jawab. Dekat respon ni kita boleh check berapa orang yang dah boleh jawab, yang dah jawab. Dia memang seterus jawapan dia dalam bentuk graf lah, dalam bentuk staff. Nanti saya akan tunjukkan Google Form yang dah siap lah cara nak tengok respon ni kan. Okay, contoh dekat sini. Okay, contoh AKKS result. Maksudnya bila result ni, dia akan masuk dekat dalam Google Sheets lah macam tadi kan. Okay. Okay, so ni contoh. Okay, so bila pendaftaran ni, ni contoh saya buat. Masa buat koperasi dulu, hari koperasi dulu, so saya buat pendaftaran. Kemudian masa ni pendaftaran event, so poster-poster semua saya letak siap-siap dekat dalam ni. So kita add image dekat bahagian tajuk tu, kita add image. Poster siap-siap letak. Okay, kemudian sekolah organisasi, nama penuh. Nama ni penting sebab tu saya star ni kalau kita tick yang saya tunjukkan sebelum ni lah. Okay. So, response. Response ni maksudnya siapa-siapa yang isi, kita boleh tengok statistik dia. Kita boleh tengok kadang-kadang statistik dia macam ni kan. Macam pelik-pelik je kadang-kadang. Tapi, contoh yang ini ada nama. Kita boleh tengok siapa nama-nama yang dah isi orang. Okay, kemudian dia dalam bentuk graf. Ni memang sangat sangat bagus lah kalau dalam bentuk graf ni, kita senang nak tengok. Okay, bengkel Google Classroom berapa peratus yang join, dah daftar. Beyblade tournament berapa peratus yang dah daftar. So ada. So dekat sini senang, sangat senang. Sebab tu senang, kita tak payah nak analisis lagi dah kalau kita nak buat undi kan. Contoh sebelum ni kita pernah juga nak undi apa-apa pendapat ke, nak buat undian. So senang, datang result terus. Kita tak payah nak kira-kira. Cuma isi form sahaja. Okay. So, itu salah satu cara dia lah. Okay, kemudian dekat response ni, ni get email notification for new response. Kalau dekat bahagian response ni, tekan 3 titik kanan atas ni, get email notification. Ni contoh bila ada orang baru isi je, kita akan dapat email. Okay, select response destination ni maksudnya kita nak response kita tu sampai dekat mana. Adakah kita nak buka spreadsheet baru ataupun kita nak pilih spreadsheet yang sedia ada. Contoh spreadsheet baru ni maksudnya macam kosong lah, memang borang yang kosong. Select existing ni maksudnya kita dah sediakan borang cantik, dah letak dah kolom-kolom dia. Kita dah ada borang dah. So benda ni cuma tambahan je dekat borang yang sedia ada. Dekat file yang sedia ada. So kita boleh pilih. Dan jangan lupa letak nama file nanti kalau tak tercari-cari. Macam saya tadi letak nama tapi saya dah tak ingat. Okay. Kemudian download response. So kita boleh download benda tu, respon-respon yang ada ni kita boleh download untuk kita rujuk secara hard copy. Print all response. So download response ni maksudnya macam more tu kesimpulan lah. So print all response ni dia akan print satu persatu borang-borang-borang banyak. So ikut kita lah kita nak ke tak hard copy tu. Ataupun delete all response. Okay, so ada banyak setting dekat sini. Okay, ni setting. Untuk setting ni, kalau kita tekan dekat setting ni, collect email address at email. Okay, kalau kita nak collect, kalau kita tick ni maksudnya bila orang nak isi tu, kena isi email lah. So kalau kita nak memudahkan orang, maksudnya just macam setakat survey. Sebab kadang-kadang orang ni kalau nak kena sign in, ada orang kalau macam ada orang mungkin tak ada email Gmail ke apa ke kan, dah susah nak sign in. Jadi kalau kita nak benda tu tak apa-apa penting, kita tak payahlah ambil email tu. Tapi kalau benda tu memang penting, contoh satu orang boleh kena isi satu orang je ke, ataupun memang kita kena, barulah kita collect email. Okay, kemudian
Nah ni yang limit to one response. Maksudnya kita nak seorang sahaja. So orang tu memang kena sign in. Okay, so kita nak bukan satu orang, maksud saya sekali je hantar buruan. Dah sekali hantar buruan, dah tak boleh hantar dah. Okay, edit after submit. Maksudnya contoh kita bagi ruang dekat student tu nak edit balik. Dah lepas submit, contoh Allah cikgu saya nak betulkan ni lah, saya tertinggal lah ni ni. So kita boleh bagi pilihan untuk dia edit. Ataupun see summary chat. Okay, so maksudnya orang yang isi tu boleh tengok summary. Summary chat and text. Boleh tengok jawapan-jawapan orang lain. Ni pun bagus juga. So bila budak dah submit. Tapi yang tu better limit to one response lah. Nanti dia betulkan pula kan. Latihan ke apa. Bila dia dah submit, kemudian dia boleh tengok apa jawapan kawan-kawan dia untuk discussion ke apa kan. Okay, so kat sini pun kita boleh maximum size untuk semua file yang upload. Kita boleh pilih yang mana. Okay, ni dekat bahagian setting. Jangan lupa tekan save kalau masa nak buat tu. Okay, kemudian presentation. Tu yang general. Kalau presentation ni show progress bar ni, kalau kita tick ni macam contoh, kalau kita perasan kalau kita isi quiz ke, bagi budak isi quiz kan. So dia akan cakap 1/10 ke 25% ke, maksudnya ada lagi berapa persen yang dia belum buat untuk dalam form tu. Shuffle question order ni lah, kalau kita nak buat quiz lah, spot quiz. So soalan tu dia akan shuffle, dia tak semestinya kedudukan dia sama, dia akan shuffle soalan mana dulu. Okay. So, ni show link to submit. So, maksudnya kita tunjukkan link lah untuk dia submit respon yang seterusnya. Tapi kalau kita tak nak, no, tak payah. So, tak payah je lah. Okay, confirmation message. Yang ni kita boleh cakap, your response has been record ni default dia. So, kita boleh tulis lah tahniah kerana telah menghabiskan quiz ke, ataupun terima kasih atas respon anda ke. Pihak kami akan menghubungi kemudian ke, kalau dari PDPC, tahniah, teruskan usaha ke, ataupun saya sedang menyemak ke, whatever lah, apa-apa ayat yang kita nak, ayat penutup lepas diorang submit dekat confirmation message ni. Okay, ni quiz. Okay, yang bestnya bila kita buat quiz ni dekat Google Form ni, kita tak payah nak tanda satu-satu kan. Kalau macam cikgu-cikgu sekolah biasa tu yang ada 40 student tu, 40 nak tanda satu-satu baru tahu result sweet quiz. Ni tak. Kalau masing-masing ada laptop, ada dekat mama komputer ke, jawablah serentak sesaat. Time-time tu juga kita dapat tahu result berapa. Ataupun time kat rumah kan, budak isi terus dah tahu betul ke salah dia orang buat tu. Okay, so kita tekan make this a quiz. Kalau kita nak jadikan quiz. So, markah tu kita boleh release. Kalau untuk macam setakat soalan objektif ke, atau soalan pilih-pilih yang mana kan. So immediately after each submission, hantar je terus dapat markah. Hantar je terus dapat markah, boleh. Tapi kalau soalan tu banyak macam penerangan kan, penerangan, so kita boleh pilih yang later. Kemudian lah kita kena, lepas kita review dia punya jawapan tu betul ke salah ke kan. So kita akan penandaan, bagi markah secara manual. So ini memang kita akan terus turn on email collection lah, supaya kita boleh email semula apa keputusan dia. Okay, kemudian so ini apa yang responden boleh tengok, sama ada yang soalan tertinggal, jawapan yang betul, ataupun markah dia. So ni kita boleh tick and tick ikut kesesuaian. Okay, bila nak make quiz, okay, bila kita dah onkan make quiz tu, kita kena ada pilihan jawapan. Contoh dekat ruangan jawapan ni. Okay, so contoh soalan ABCD ni. Ya, mana pilihan jawapan dia? Okay, so tadi yang lain sudah. So dekat quiz ni sebenarnya dia ada, bila kita onkan quiz. Oh, sebab saya tak tekan tadi. Okay, patutlah. Make this a quiz. So, save. Okay. Kemudian
Ha, bila kita tekan onkan yang make this quiz tu, bila kita buat soalan ni, bila kita buat soalan ni ada answer key ni. Answer key ni supaya kita nak bagi tahu jawapan yang mana betul. Sebab dia nak automatic kira kan manalah Google Form ni tahu jawapan kalau kita tak bagi tahu. So point. So untuk soalan tu berapa markah? Contoh kita nak bagi 2 markah. So tekan je lah 2 dekat point ni. Kemudian edit question, add answer feedback. Okay, so ini contoh 2 point. Okay. So dekat sini enter feedback. Kalau jawapan dia salah, apa ayat dia? Apa ayat kita nak cakap? Kemudian ni link atau YouTube kita nak bagi tahu ke? Ha, kalau jawapan dia betul, kita nak cakap apa? Tahniah ke? Kalau incorrect answer, mestilah kita bagi tahu penerangan kan? Ha, so kita bagi YouTube ke supaya budak tu belajar. Maksudnya topik mana yang dia salah tu. Kita bagi link YouTube. Ha, supaya budak tu tengok balik. Okay. So, kemudian kita pilih mana jawapan yang betul. Ha, kita ketikkan. Kita pilih mana jawapan yang betul lah. Ha, choose correct answer. So kita tengok ni je correct, yang lain salah. Gitulah. So okay, contoh yang inilah. Ni pun sama je, benda yang sama. Contoh dekat air ni. So kita tekan je answer key, masukkan berapa markah. Okay, masukkan berapa markah, kemudian add answer feedback. Ni choose correct answer. Contoh yang betulnya air dengan tin. So maksudnya budak yang dapat jawab benda ni betul lah. Yang lain ni kalau jawab botol tu salah. Ni add answer feedback ni pilihan lah kalau kita nak bagi penerangan. Kalau jawapan salah, apa penerangan kita nak bagi? Nak bagi link video macam tadi. Okay, so itu contohnya. Bagusnya kalau kita guna quiz ke kan, terutama kalau yang selalu keluar ke, berkhusus ataupun murid yang selalu tak hadir ke, kita nak bagi dia jawab. Okay, kemudian ni kita boleh copy form ni. Contoh kita dah susun cantik dah, kita cuma nak tukar-tukar soalan sikit. Copy je lah. Ataupun kita dah malas dah, buang je. Okay. Ni yang lain-lain tu biasa. Okay. So kemudian kita cuma tekan button send. Dah siap, tekan button send. Okay. Kemudian email. Kita boleh bagi melalui email ataupun kita boleh bagi melalui selain daripada email, kita boleh dapatkan daripada link. Kita bagi link ni. Kejap lagi saya tunjukkan cara nak pendekkan link. Link ni panjang sangat, orang pun malas nak isi. Okay, so link. Okay, ni shorten link. Dia pendekkan. Dia boleh pendekkan. Okay, tapi ada lagi cara lain supaya kita boleh personalize link tu. Okay, so ni cara pendekkan. Shorten URL. Okay, dah. Kemudian ni nak share ke Facebook ke, nak share ke Twitter ke. Okay. So ni link ni kita copy kan. Okay. Contoh bila kita dah copy link tu, kita tekan type je gg.gg. Enter. gg.gg enter ni untuk kita shortkan link ataupun untuk kita dapatkan QR code. Okay. So ni link yang panjang ni. Okay. Kalau kita nak link tu customize. So contohnya kita nak buat kita nak buat biar dia jadi gg.gg/suhaila. gg.gg/koop. Okey. Contoh kan, ataupun saya tak naklah. Okey, contoh apa-apa je yang kita nak supaya senang nak ingat. gg.gg merentas desa. Saya selalu letak nama event. Okey, so shorten. Tekan je shorten URL, dia akan ikut apa yang shorten kita tu kalau belum ada orang ambil. Sebab tu saya tak nak buat ayat yang betul. Sebab ni just testing je. Okay, kemudian ni kita boleh pilih lah untuk share dekat mana-mana. Kemudian QR code. So ni kan senang, selalu semua tertanya-tanya macam mana nak buat QR code. Macam mana nak buat QR code. Senang je. Guna gg.gg ni yang paling senang. Kita copy je link. Tekan shorten URL. Kemudian kita ambil je. Tekan QR code. So save image as. So sangat mudah. Ni macam ni lah cara guna QR code. Okay, so itu cara guna form lah. Saya rasa dah hampir semua function dah saya share. Okay, itu je. Okay, kemudian lupa pula result dia. Okay, untuk result dia, dia akan pergi kat sini. Ada create result dia, dia akan pergi dekat Google Drive kita.
Okay, contoh. Yang ni tadi saya dah save. Dah save belum? Oil change save. Okay. Borang ni tak ada nama pun. Oh, okay, ada nama. Okay, so saya transaksi kan. Saya try cari transaksi. Dah ada belum? Ha, tengok. Bila kita dah save, dia ada transaksinya. Ini adalah untuk form. Ini adalah untuk Google Form yang kita dah buat. Bila kita nak cari kan. Contoh dah buat-buat, dah pangkah. So, mana nak cari? Dekat Google Drive. Ha, so, kalau kita dekat Google Drive, kita kena ingatlah nama. Ha, apa nama form kita. So, ini adalah Google untuk buka Google Form. Dan ini adalah file. Okay. So, dekat file ni lah. Contoh sebab tadi kita kan ada satu soalan yang add file kan. So, mana-mana student yang hantar dokumen, semua akan masuk dekat folder tu. Okay. Kemudian, transaksi. Kemudian, bila dah ada response, dia akan pergi ke Google Sheet. Ke tadi saya tak tetapkan. Okay. Saya tak tetapkan. Sekejap. Dekat tiga ni. Dekat response. Okay ni. Response tiga titik ni. Select response destination. Kita kena select. So, saya pilih create a new. Saya pilih untuk buat spreadsheet baru. So, tekan je create. Okay, kemudian barulah ada. Dia akan terus pergi dekat Google Drive kita. Simpan ni transaksi ni. So, kalau form macam ni, dia ada button warna purple. Kalau jawapan dia, response dia dekat sini. So, tengok. Dia akan bagi tahu pukul berapa saya isi yang tadi saya testing tu. Berapa markah. Kemudian contoh bilangan kuih, apa jawapan dia? Apa jawapan dia? So ni dia akan bagi tahu jawapan, soalan dan jawapan. So senang kita tengok. Kalau ada 40 murid, senang 40-40 kita tengok siapa. Jangan lupalah suruh tambah soalan nama penuh tu. So semua ada. Kita boleh tengok sekali imbas je. Tak payah susah-susah, relax-relax je. So sangat senanglah Google Form ni. Saya harap video yang panjang ni bermanfaat. Okay, thank you. Assalamualaikum.